Assalamualaikum. Welcome back to my YouTube channel. Hafizah dan Hasan in play. So kita ada Hasan buat intro sekali sebab dia dah ambil dia. Okay, so kita ajak Hasan buat intro sama-sama sebab kan asyik-asyik video bila video kita je Hasan tak ada kan intro. So kali ni kita sajalah kan ajak Hasan kot-kot. Asyik-asyik korang jemu je kan muka Hafizah je intro. Jadi kita ajaklah Hasan kan Hafizah dan Hasan play. Hasan tak ada kan. So kita ajaklah Hasan. Tengok sekejap pun jadilah kan. Adalah juga di dalam video ni. So untuk video kita pada kali ini. Guys, kita nak cerita-cerita sikit, nak borak-borak sikit. Macam tu. So, untuk video kita pada kali ini, sebenarnya kita nak cerita kat korang. Korang tahu tak? Semalam kita kan ada kat kampung. Lepas tu kan kita kata kat belakang kampung kita ada sungai kan. So semalam kita ada mandi sungai guys, tapi kita tak buat video. Memang menyesal sangat kita tak buat video time tu . Tapi ada satu masalah kenapa kita tak buat. Kau tidak dalam kita ambil kamera, kita dah rekod dah. Kan bila kita nak buat video dalam air, takkanlah kita nak guna je macam ni. Akan rosak kan. Korang nak ganti. So jadi kita kenalah guna benda waterproof phone. Macam waterproof phone yang macam korang tengok kat sebelah ni lah. Ni pun daripada Hafizah ambil daripada Shopee. Hafizah search, Hafizah screenshot, Hafizah letak kat tepi ni. Ni pun daripada Shopee. Ni contoh lah contoh. Hafizah punya macam ni dah juga. Tapi Hafizah punya warna ungu. Ungu macam tu lah. Lepas tu bila Hafizah balik rumah. Sekarang Hafizah dah ada kat rumah . Lepas tu bila Hafizah balik kat rumah, Hafizah cari balik dalam laci. Hafizah dah selongkar. Korang tu tak ada. Dah hilang. Tak tahu lah pergi mana. So waterproof phone tu, dia macam dia boleh waterproof tu kita letak dalam handphone tu, kita letak dalam benda tu, atau kita boleh lah buat video kat air. Tak ada lah kena handphone kan. Jadi boleh lah kita buat mandi sungai yang macam tu. Ni sebab semalam kita tak bawa waterproof tu kat kampung. Lepas bila kita balik, kita cari dah hilang. Nanti kita nak beli lah balik lah dekat Shopee. Kita nak beli balik dekat Shopee dan nanti. Okey lah. So semalam memang rugi weh. Kita bagi pengetahuan korang, Hafizah akan balik setiap minggu kampung. Kalau ayah kita busy, kita tak balik. Macam tu. So itu adalah Hafizah balik kampung, Hafizah dapat mandi sungai. Sebelum ni tak boleh sebab sebelum ni kan dah lama tak mandi sungai. Kok ada buaya ke kan? Kan bahaya lah kan. PKP sebelum dah lama tak mandi sungai, tiba-tiba kita mandi entah ada buaya ke kan duduk kat situ. Macam tu. Jadi kita orang tak mandi. Lepas tu masa tu pun kita orang mandi. Masa semalam tu dia orang je mandi. Tu besok tu nak balik dah tu, Hafizah pun ikut mandi. So kita orang masa tu ayah Hafizah ada beli pelampung. Ada pelampung kat rumah. Kita orang ada bawa balik daripada kampung, bawa balik ke sini. Kita orang mandi guna pelampung. Guna yang macam, yang macam boleh terapung. Macam korang mandi kat pantai kan, dia macam boleh terapung kan badan kita. Macam tu. Biasa. Mungkin benar-benar kita tak rakam. Yelah kan, kita tak pernah buat video macam kat dalam air. Tak pernah kan. Nanti nak kena belilah dulu. Lepas tu baru kita dapat buat video. Tapi bukanlah kat sungai tu dah. Nanti kalau kita mandi, kita buat. Atau kita buat video mandi-mandi kat dalam rumah je ke. Kita buat video-video mandi dekat tepi-tepi rumah kita je ke. Macam tu. Tak tahulah. Tapi menyesal juga kita tak buat video semalam mandi sungai. Semalam Hanafi pun ada mandi. Adik kita yang kecil-kecil yang baru 3 tahun tu, dia pun mandi guys. Dia mandi tapi kena ada orang jagalah. Hafizah jaga, kadang-kadang abang Hafizah jaga, ayah Hafizah jaga. Mak Hafizah je tak jaga sebab bukan, Mak Hafizah tak mandi. Mak Hafizah seorang je tak mandi, yang lain mandi sungai. Sebab Mak Hafizah dia nak kemar-kemar baju. Masa tu nak balik dah. Nak balik dah, tengah siap-siap lah. Prepare. Lepas kita mandi tu je, siap-siap tu balik rumah. Semalam kita balik. So, nak tak kita tunjuk pelampung untuk kat korang? Ada kat dalam rumah? Nak tak? Yang benda yang macam terapung kat badan pantai tu, tu Pak Cik Eli kita punya. Jadi kita pinjam. Tu je. Tapi kita rasa tu nak bawa video. Jomlah kita pergi masuk rumah, kita tunjuk. Kita sangkat luar. Panas terik, kita pergi keluar ya. Okay. So, let's go, kita tunjuk pelampung tu.
Oke. Ini yang dia teman dulu satu. Dua. Warna warna pelampung ni warna orange. Eh dah mampu. Warna buah-buahan. Ada lemon, orange, strawberry. Strawberry, ais. Semalam kita buat sini. Tapi nak pakai ketat. Macam ni kita buat sini. Ha, jadi kita bangun. Ai. Macam mana kita buat semalam? Ha, kita buat macam ni lah. Kita bangun. Dia terapu. Tapi kecil. Pelampung ni. Kecil. Best tu kalau kita buat video semalam. Pelampung ni. Tak ambil. Dia pernah jenis yang kecil. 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 Okay. Hanafi, Hanafi sad boy. Nangis. Lelaki sedih. Okay guys. So kan kita katakan masa balik rumah kita nak tunjuk yang medal larian yang kita menang ngasan tu kan. Sulit. So kita tunjuk bahawa kita teringat. So kita ada dua medal juga. So kita ada dua medal. Okay kita. Dia. Kita nak tunjuk siapa punya dulu. So kita tunjuk yang kita punya dulu. Ni dia. Dia warna gold. Gold. Ah, nampak ni. Alamak. Tak apa. So, ni depan. Ni belakang dia. Tada. Sekejap. Okay. Berkilat-kilat. Yang nombor satu, Johan, dia macam ni. Dia warna gold. Merentas desa tahun 2022. Tahun 6. P tu perempuan. Johan. Johan tu. Yang pemenang lagi. Ni Hasan dia. Hasan punya pun Johan di nombor 1. So Hasan merentas desa tahun 2022, tahun 4, lelaki Johan. Apa pula? Johan sama dengan kita. Yeay. Amoy. Jajak. Amoy. Ya. Yeay. Okay dah. Okay lah guys. So. Hey. Okay lah. So, kita rasa kita nak end of video ni. So, lah kita end of video ni. Kita nak tunjuk satu, dua, tiga. Dalam kita nak pergi lah, Mek. Dalam peti asal dia nak lah. Okay. So, kita akan tunjuk straw dia dengan ni. Satu, okay. So, kita akan cucuk dan kita minum kejap. Tadi kita dah minum habis dan kita minum lagi satu botol. So, jom kita minum. Lepas tu kita endkan video ni. Tabur. Okay. Wow. Satu, dua, tiga. Ya Allah, susah ni. Kenapa ni? Kenapa ni? Yeay. Bismillahirrahmanirrahim. Tidak. Bisa apple je. Tak pakai baju. Anafi tak pakai baju. Okeylah. So, sampai sini saja video kita pada kali ini. Nanti dah tengok video kita pada kali ini. Dan betul like, subscribe, tenang untuk push on. Ting. Dan kita jumpa dalam video akan datang. So, macam itulah. Nantilah kita akan beli yang waterproof. Punya handphone tu nanti kita. Kalau kita nak mandi ke. Macam apa-apa kan. Kita bolehlah guna tu. Dan bolehlah buat kita buat video. Mocik-mocik air, okey? So, bye-bye.